Kami di Sibu. Walaupun pada Sibu Sarawak tuan rumah sambutan Hari Malaysia, kemeriahan sempena sambutan pembentukan Malaysia di seluruh negara tetap dirasai dalam norma baharu. Berbagai pihak mengambil inisiatif sendiri dalam menyemarakkan sambutan tahun ini. Program Jelajah Merdeka Fun Walk penghujung Selatan Benua dianjurkan Persatuan Pesara Polis Negeri Johor PPPNJ disertai kira-kira 90 ahli pesara polis. Program turut disertai Syamsuddin Usman yang merupakan individu terlibat dalam menurunkan bendera Union Jack dan menaikkan bendera Malaysia di Padang Bandar Pontian pada 31 Ogos 1957. Sambutan turut diraih masyarakat Negeri Sembilan dengan kibaran jalur gemilang kelihatan sekitar taman perumahan, bandar juga premis perniagaan. Kesempatan cuti umum hari ini juga diambil sepenuhnya penduduk setempat dengan meraihkan sambutan Hari Malaysia secara santai di Taman Bukit Senawang Perdana Seremban. Terengganu FM pula menganjurkan program TFM Cakna Alam Jejak Sejarah Bukit Pak Apil Panorama. Aktiviti penghayatan alam semula jadi serta menjejak kembali laluan sekitar Bukit Pak Apil ini diakui Timbalan Pengarah Jabatan Penyiaran Terengganu Rabiah Jamaluddin bagi mengembalikan nostalgia serta potensi besar Bukit Pak Apil. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Husni Ismail mengambil peluang beramai mesra menerusi persidangan video dengan petugas barisan hadapan sekitar pekan iaitu Ibu Pejabat Polis Daerah, Hospital, Balai Pemba dan Camp Regiment 505 Sungai Miang. Sambutan peringkat negeri juga diserikan dengan persembahan pentomin bertemakan perjuangan menentang wabak COVID-19 dan nyanyian termasuk ahli bomber Syafiq Fahai serta anggota pasukan beruniform yang berlangsung di Institut Kemahiran Belia Negara Pekan. Di Perlis, kibaran jalur gemilang dalam Gua Kelam mendapat pengiktirafan Malaysia Book of Record. Inisiatif Jabatan Hutan Perlis dengan memasang jalur gemilang di sepanjang laluan dalam gua sejauh 1,221.74 km.